Yang amat bahagia Tuan Dr. Mahathir Mohamad, Pengasas Putrajaya, Pembina Putrajaya, yang dulu orang nak jual. Yang amat bahagia Tun Siti Hasmah, kawan-kawan saya yang lain, tuan-tuan, puan-puan, pengundi semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Salam satu. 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 Sokong. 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 Terima kasih. Yang bahagia itu Dr. Mahathir, pertama sekali bagi pihak Barisan Nasional Putrajaya, kami mengucapkan terima kasih kerana telah menerima undangan kami untuk yang amat berbahagia datang bercakap dengan pengundi-pengundi kami di sini. Untuk malaman yang amat berbahagia Tun, ada di satu tempat lagi buat pembangkang, dia juga buat himpunan, tetapi himpunan dia ada import orang dalam tenda ini. 80% 80% pengundi-pengundi Barisan Nasional. Ini bedanya Tun. Mereka datang sini bawa satu keadaan yang kita di Putrajaya tak pernah alami. Mereka bawa something-something. Mereka buat macam-macam. Kotorkan surau, kotorkan masjid, barang sampah merata-rata yang amat besar. Saya kan cukup dah tak? Sekali lagi saya bagi pihak Barisan Nasional Putrajaya mengucapkan terima kasih yang panggil Tun. Untuk malaman para hadir sekalian, lepas yang berbahagia Tun ucap, kita ada lagi seorang penceramah, Ustaz Rujahan, yang dibawa, Al-Fadhil Rujahan, yang dibawa daripada Kelantan untuk terangkan masalah PAS ni. Saya hanya merayu kepada tuan-tuan dan puan-puan, pastikan bila 5 hari bulan Mei keluar cepat, keluar pagi-pagi, tekadkan untuk undi Barisan Nasional. Kerana tidak ada sebuah parti seperti Barisan Nasional yang akan kekalkan kestabilan. Dan we like to move forward. We do not want to move backward. We want to move forward. Jadi kekalkanlah kerajaan yang ada ini. Tun, kebanyakan yang ada di sini semua penjawat-penjawat awam, dan mereka akan pasti mengundi kerajaan yang mereka dukung selama ini. Kekalkan BN! Sudah. Pengundi-pengundi saya, percayalah. Percayalah bahawa kita akan membawa satu transformasi. Kita tak perlu tukar, kita tak perlu ubah. Yang puak-puak sana tu gila kuasa. Yang puak-puak sana tu nak sebut dah tu, nak tak boleh sebut. Jangan cukup lah tak. Gini lah, saya tak nak cakap panjang. Jadi dengan ini saya mempersilakan yang amat berbahagia Tun Dr. Mahathir, Pengasas Putrajaya, untuk berucap.